Pendakwaan menyatakan ia terkilan dengan keputusan Mahkamah Tinggi Shah Alam selepas melepas dan membebaskan Dato' Seri Ahmad Zahid Hamidi daripada 40 tuduhan menerima suapan daripada syarikat Ultra Kirana Sdn Bhd. Ia berkata demikian melalui petisyen rayuan difailkan semalam untuk mengetepikan keputusan 22 September lalu berhubung kontrak pengendali perkhidmatan One Stop Center di China dan sistem visa luar negara. Pihak pendakwaan mengemukakan 14 alasan yang tertumpu kepada dapatan fakta dan undang-undang oleh Hakim Datuk Muhammad Yazid Mustafa terhadap persoalan sama ada berlakunya pemberian dan penerimaan wang secara rasuah dalam kes tersebut. Pendakwaan menegaskan Muhammad Yazid terhilaf dari segi fakta dan undang-undang apabila memutuskan ia gagal membuktikan kes prima facie. Hakim itu juga dikatakan gagal menilai secara maksimum dan menyeluruh keterangan bagi membuktikan setiap elemen kesalahan yang dihadapi timbalan Perdana Menteri itu. Menurut pendakwaan, Hakim bicara terhilaf apabila menolak membuktikan elemen menerima suapan secara rasuah dan elemen mendapatkan benda berharga tanpa alasan daripada UKSB, sedangkan terdapat keterangan lisan dan dokumen yang cukup serta kuku untuk membuktikannya. Dalam menolak keterangan mengenai penghantaran wang rasuah kepada Ahmad Zahid Hamidi, pendakwaan berkata Hakim tersalah arah apabila membuat perbandingan fakta antara kes itu dan fakta dalam kes rasuah berhubung projek solar hybrid bagi sekolah luar bandar di Sarawak membabitkan Datin Seri Rosma Mansur. Pendakwaan menyatakan ia adalah kerana suatu dapatan fakta bukan duluan yang mengikat binding precedent dan tidak wajar untuk diguna pakai sebagai otoriti. Pendakwaan juga menyatakan Hakim tersalah arah dalam menilai kredibiliti saksi apabila gagal mengambil kira bahawa mereka tiada motif jahat atau terselindung ketika memberikan keterangan mengenai penghantaran wang kepada timbalan Perdana Menteri itu. Hakim terhilaf apabila menolak bulat-bulat keterangan saksi yang bukan sahaja atas alasan yang rapuh dan tidak munasabah, malah mengambil keterangan yang tidak relevan, tidak pernah dikemukakan serta membuat rumusan berdasarkan keraguan yang diada-adakan. Hakim juga terhilaf apabila gagal untuk mengambil manfaat dan kelebihan sebagai hakim bicara ketika melihat dan mendengar saksi pendakwaan memberikan keterangan. Hakim tersalah arah apabila gagal mengambil kira keterangan saksi pendakwaan bahawa sebuah ledger yang dikemukakan sebagai keterangan dokumen adalah satu dokumen semasa dan menolaknya secara total walaupun ada keterangan mencukupi untuk membuktikan sebaliknya, katanya. Sehubungan itu, pendakwaan memohon Mahkamah Rayuan mengetepikan keputusan Mahkamah Tinggi dan memerintahkan Ahmad Zahid Hamidi dipanggil membela diri terhadap semua pertuduhan. Menurut pendakwaan, hakim bicara terhilaf apabila menolak pembuktian elemen menerima suapan secara rasuah dan elemen mendapatkan benda berharga tanpa balasan daripada UKSB. Sedangkan terdapat keterangan lisan dan dokumen yang cukup serta kuku untuk membuktikannya.